Assalamualaikum, salam sejahtera. Terima kasih kerana telah memilih channel ini. Jangan lupa tekan butang like, komen, subscribe dan share berita-berita yang panas hanya di channel. Muda mohon Mahkamah Istiar SPRM tiada kuasa siasat Hakim Nazlan. Kuala Lumpur, Parti Ikatan Demokratik Malaysia Muda memfailkan saman pemula terhadap Suruhanjaya Pencegahan Rasuah SPRM berhubung penemuan agensi itu bahawa Hakim Mahkamah Rayuan, Datuk Mohd Nazlan Mohd Ghazali melanggar Kod Etika Hakim 2009. Awal bulan ini, media melaporkan surat yang tular didakwa daripada Pesuruhjaya SPRM Tan Sri Azam Baki kepada Ketua Hakim Negara Tengku Maimun Tuan Mat bertarikh 20 Februari lalu yang menyatakan bahawa siasatan SPRM menemui isu salah laku oleh Mohd Nazlan yang perlu dipertimbangkan oleh Ketua Hakim. Surat itu menyatakan kesalahan yang didakwa di bawah Kod Etika Hakim 2009 berlaku apabila Mohd Nazlan yang ketika itu Hakim Mahkamah Tinggi mendengar perbicaraan kes penyelewengan dana SRC International Sdn Bhd yang dihadapi bekas Perdana Menteri Dato' Sri Najib Razak. Mohd Nazlan mensabitkan dan menjatuhkan hukuman penjara 12 tahun dan denda RM210 juta selepas mendapati Najib bersalah terhadap 7 tuduhan pecah amanah menyalahgunakan kedudukan dan pengubahan wang haram dana SRC International. Melalui saman pemula difailkan pada 12 April lalu melalui firma guaman Tentuan Lim Wei Jiet, Muda memohon pengisytiharan bahawa SPRM tiada bidang kuasa menyiasat dan membuat penemuan bahawa Hakim Mahkamah Tinggi, Mahkamah Rayuan dan Mahkamah Persekutuan melanggar Kod Etika Hakim 2009 dan terdapat konflik kepentingan ketika mendengar sesuatu kes. Parti itu juga memohon pengisytiharan bahawa penemuan SPRM bahawa Mohd Nazlan melanggar Kod Etika Hakim dan mempunyai konflik kepentingan ketika mendengar kes SRC International adalah tidak sah dan tidak berperlembagaan.